Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladzi anzala ala abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik ala habibina Muhammad wa abdullah al-mab'uth rahmatan lil alamin wa alaihi salam. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Illa tansuru faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى wa kalimatullah hiyal ulya wallahu azizun hakim. Sadaqallahul azim. Wa qala Allah Ta'ala aidan wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'an Karim Suratul Taubah pada ayat yang ke-40 dan Suratul Anfal pada ayat yang ke-30. Allah Ta'ala sebutkan dalam Suratul Taubah ayat 40, jika kamu tidak membantu Nabi Muhammad SAW, ingatlah Allah Ta'ala sudah pun membantu kekasihnya Nabi Muhammad SAW. Iaitulah ketika Allah Ta'ala membantu Nabi Muhammad SAW di dalam Gua Thur bersama dengan sahabatnya, iaitulah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ketika itu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu merasa cemas, risau dan takut. Kemudian Nabi SAW menenangkannya dengan perkataan la tahzan innallaha ma'ana. La tahzan innallaha ma'ana. Jangan kamu risau, jangan takut, kerana Allah Ta'ala bersama kita. Ketika Nabi SAW mengatakan sedemikian, maka Allah Ta'ala turunkan sakinah, yakni ketenangan yang luar biasa yang Allah campakkan, yang Allah taruhkan, letakkan di dalam hati Nabi Muhammad dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Yang kedua, Allah Ta'ala wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Allah Ta'ala kuatkan Nabi Muhammad dan Abu Bakar dengan tentera-tentera Allah, bantuan-bantuan Allah, lam tarawha, yang kamu tidak dapat melihatnya. Kamu tak boleh melihatnya. Jadi para malaikat dan tentera-tentera yang Allah Ta'ala datangkan untuk menolong, membantu Nabi kita Muhammad SAW. Dengan itu Allah Ta'ala menjadikan perkataan-perkataan syirik, seruan-seruan syirik yang dilakukan oleh orang-orang kafir musyrik pada ketika itu satu seruan yang hina dan terkebawah.
Mereka ingin membunuh Nabi Muhammad, menangkap Nabi Muhammad. Itu satu seruan yang hina, satu seruan yang tidak diredoi Allah. Wa kalimatullahi al-ulya, dan Allah menjadikan kalimah Allah, kalimah la ilaha illallah itu teratas, ulia, tertinggi, paling mulia sekali. Perkataan paling mulia adalah perkataan Allah di dalam kalimah la ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Wallahu azizun hakim, dan Allah maha perkasa lagi maha bijaksana. Di dalam ayat 30 suratul Anfal pula, surah ke-8 dalam Quran. Tadi surah Taubah surah ke-9, di surah ke-8 Allah Ta'ala nyatakan, wa idza qulu bikal ladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhriju. Ingat wahai Muhammad, ketika mereka ingin mengusirmu, menangkapmu dan membunuhmu wahai Muhammad, ya, mereka merancang satu perancangan tipu hela. Mereka merancang satu perancangan jahat, agenda konspirasi mereka, Masya Allah. Tapi ingat, Allah juga merancang konspirasi, satu perancangan yang begitu rapi. Dan wallahu khairul makirin. Ingat wahai Muhammad, Allah lah sebaik-baik perancang. Allahu Akbar. Maka inilah dua dalil menunjukkan tentang peristiwa ma'al hijrahnya Nabi kita Muhammad SAW daripada bumi Mekah ke bumi Madinah Al-Munawwarah. Dan dua dalil ini menunjukkan pada kita bahawa musuh-musuh Islam, orang-orang kafir, orang-orang Yahudi sentiasa melakukan perancangan-perancangan jahat, konspirasi-konspirasi untuk menjayakan agenda-agenda mereka supaya orang Islam, umat Islam, para ulama, para aulia, bahkan di zaman Nabi sendiri, mereka ingin menghalang daripada tersebarnya agama Allah, agama Islam. Mereka merancang satu perancangan jahat untuk menyerang umat Islam, ya, dalam keadaan kita sedar ataupun kita tidak sedar, dalam keadaan kita tahu itu perancangan jahat mereka ataupun kita tidak tahu, ya, kerana perancangan orang kafir itu licik. Tapi jika kita bersama dengan Allah, Allah Ta'ala beritahu pada kita, seolahnya macam Allah Ta'ala bukakan futur, sehingga kita melihat inilah perancangan-perancangan yang dilakukan oleh orang-orang kafir untuk menyerang Islam dalam keadaan kita tidak sedar. Ya, subhanallah. Dan dua dalil itu juga menunjukkan pada kita bahawa orang yang akidahnya kuat bersama Allah, orang yang ada Allah dalam kalbunya, dalam hatinya menyebut la tahzan innallaha ma'ana, jangan takut, jangan sedih, jangan risau, jangan cemas, jangan panik. Bila ada satu perancangan jahat, ya jangan risau. Ya, innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Ya, Allah bersama kita. Ketika dikatakan Allah Ta'ala bersama dengan kita, maka Allah berikan dua kelebihan. Yang pertama, fa'anzalallahu sakinatu alaihi. Fa'anzalallahu sakinatu alaihi. Allah Ta'ala turunkan sakinah, ketenangan dalam qalbu kita. Allah, kita jadi tenang. Menghadapi fitnah, ujian akhir zaman, kita tenang, kita tak risau, kita tak panik, kita tak cemas. Sebab apa? Sebab Allah guide kita. Mana Allah Ta'ala bimbing kita. Ya, ma asabakum min musibatin illa biidznillah wa may yu'min billah yahdi qalbahu wallahu bikulli syai'in alim. Allah Ta'ala sebut ayat 11 surah At-Taghabun. Setiap keadaan musibah, ujian, fitnah yang berlaku kepada manusia, semua dengan izin Allah. Mana berlaku dengan izin Allah. Tidak ada sesuatu yang berlaku dekat bumi tanpa izin daripada Allah.
Semuanya keizinan Allah. Tapi bila berlaku satu ujian, fitnah dan musibah kepada umat manusia, orang beriman, kata Allah, wa may yu'min billah, siapa percaya dan yakin kepada aku, yakni kepada Allah Ta'ala, yahdi qalbahu, kami akan bimbing kalbunya untuk menghadapi ujian, fitnah dan musibah itu dalam keadaan tenang, sakinah. Dia boleh menghadapi fitnah itu. Kerana apa? Allah Ta'ala bimbing kalbunya. Ni kalbu, dalam kalbu ni tuan-tuan, dalam hati kita ni, kita jadi sakinah, tenang. Sebagaimana Nabi Muhammad dan Abu Bakar As-Siddiq tadi berada dalam gua Thur, tuan-tuan. Ketika itu musuh berada di luar. Nabi Muhammad tetap tenang, tidak risau, tidak panik dan tidak takut. Sebab apa? Dia tahu Allah Maha Berkuasa. Allah takkan biarkan dia seorang di dalam gua itu. Allah takkan biarkan dia merasakan ketakutan dan kecemasan. Tetapi Allah Ta'ala kuatkan Nabi Muhammad bijunudin lam tarawha, dengan tentera yang tak dapat dilihat oleh manusia. Tapi Nabi Muhammad dapat tahu. Ya? Kemudian Allah Ta'ala kirimkan pada Nabi SAW, ya? Laba-laba. Tiba-tiba laba-laba Spiderman buat sarang di pintu gua Nabi SAW, di gua Thur itu. Dan Allah Ta'ala datangkan pula burung merpati. Tiba-tiba bertelur di situ. Suraqah bin Malik dan sebahagian orang-orang kafir Quraisy yang cari Nabi SAW tiba-tiba menggunakan akal mereka yang cetek. Mereka kata, kalau ada laba-laba, tidak ada orang di dalam. Sebab apa? Di sarang laba-laba tak rosak. Kalau rosak sarang laba-laba ni menunjukkan ada orang di dalam. Tapi apa yang saya lihat, sarang laba-laba ini sudah lama di sini. Jadi tak perlu kita masuk dalam lubang ini, dalam gua ini. Kerana dalam tu banyak binatang berbisa. Ibarat begitulah. Dan begitu juga dengan burung merpati bertelur. Burung merpati ini pemalu katanya. Ya? Dia takkan bertelur kalau ada manusia. Tapi yang ajaibnya dia bertelur ketika Nabi Muhammad, Abu Bakar ada di situ. Jadi Suraqah bin Malik gunakan akal yang cetek. Pada akalnya, dia punya akal-akal dia, Masya Allah. Dia punya firasat, dia katakan kalau burung ini bertelur, itu juga bukti Muhammad tak ada dalam. Tak payah kita masuk di dalam. Buang masa kita. Sebab dalam tu ada binatang berbisa. Kita patah balik, cari tempat lain. Tengok datang. Dia guna akal. Allah datangkan bantuan. Wa yaquruna wa yaqurullah. Wallahu khairul makirin. Mereka rancang, Allah juga rancang. Tengok. Kata Nabi SAW, wahai Abu Bakar, kalau Suraqah bin Malik masuk dalam ni pun, dalam gua ini sekalipun, mereka takkan nampak kita, wahai Abu Bakar. Yang mereka nampak adalah lautan terbentang luas. Itulah yang mereka pandang. Sebab apa ya Rasulullah? Kerana malaikat sudah menghamparkan sayapnya, melindungi saya, yakni kekasih Allah, Rasulnya dan kamu dilindungi. Ketika mereka masuk, Allah Ta'ala hijabkan mata mereka daripada memandang kekasihnya, yakni Nabi Muhammad SAW. Subhanallah. Yang kita kuat. Jika kita ada Allah dalam qalbu, la tahzan, innallaha ma'ana, kamu jangan takut, Allah bersama kita. Maka Allah bagi dua kelebihan. Yang pertama sakinah, ketenangan. Yang kedua Allah kirimkan tentera. Tentera ini sudah banyak berlaku. Ya? Nabi SAW pergi perang Badar Kubra. Perang Badar, tuan-tuan. Ini perang pertama umat Islam sampai Nabi di Madinah. Tahun yang pertama, tuan-tuan, nak masuk tahun kedua, tiba-tiba diperintahkan pergi berperang dalam bulan Ramadan, bulan puasa. 313 orang lawan bertempur 1000 orang, Masya Allah. Jadi kalau guna akal tadi, 300 mesti tewas. Kalau guna akal cetek, akal yang tak ada bimbingan daripada Allah. Kalau Nabi Muhammad, akalnya dapat wahyu. Nah, wa ma yantiqu 'anil hawa, dia tidak mengatakan sesuatu ikut nafsu. Tapi Nabi Muhammad apa saja dia katakan, in huwa illa wahyu yuha, semua wahyu daripada Allah. Ini Rasulullah. Maknanya apa, tuan-tuan? Apa saja Nabi katakan, apa saja Nabi buat, itu semua ada bantuan Allah. Bila sebut wahyu, adanya bimbingan daripada Allah.
Suruhan Allah ada, larangan Allah ada, bantuan Allah ada, rahmat Allah, semua pemeliharaan Allah pun ada kat Nabi SAW. Beza kita tuan-tuan, kita cakap semua ikut emosi, bukan ikut wahyu, tapi ikut nafsu. Ya? Tapi orang zaman sekarang, jika orang itu dipilih Allah, diberikan hidayah oleh Allah, dipilih oleh Allah Ta'ala untuk menyampaikan risalah nubuah Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW, maka tidak ada dalam perkataannya melainkan hanya Quran Sunnah, Quran Sunnah, Quran Sunnah, dan kalam, yakni kalam-kalam hikmah daripada para ulama dan para awliya yang dinamakan sebagai ijma' dan qiyas. Nampak dengan Al-Quran, Sunnah, ijma', qiyas. Masya Allah. Ya, jadi Nabi SAW pergi berperang, ikut akal 300 kalah, tapi apa berlaku? 300 menang, hak 1000 orang tadi kalah. Sebab apa? Kata Allah Ta'ala dalam suratul Anfal pada ayat yang ke-9, Allah Ta'ala sebutkan, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumitukum bi alfin minal malaikati murdifin wa ma ja'alallahu illa busyra walitatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min 'indillah innallaha azizun hakim. Kata Allah Ta'ala, ketika engkau berdoa padaku wahai Muhammad, kau meminta padaku sehingga kain selendangmu jatuh dekat bawah, Abu Bakar ambil letak di bahumu semula, ketika itu kau sangat merayu meminta padaku dengan bantuan. Kau minta sungguh-sungguh, ya Allah, bantulah kami ya Allah. In tahlik hadhil isabat la tubat fil ardi abadan. Kalaulah kami tewas malam ini, tak ada lagi orang sembah engkau ya Allah di bumi. Nabi menangis, Nabi doa sungguh-sungguh ni. Padahal kalau kita nak doa pada Allah, angkat tangan tinggi-tinggi doa. Ya, sungguh-sungguh ni, minta sungguh-sungguh pada Allah, sebab Allah Tuhan kita maha memperkenankan doa hambanya. Istajib lakum. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kata Allah, minta padaku, aku perkenankan kamu punya permintaan itu. Nabi pun angkat tangan, minta bantuan. Allah datangkan 1000 para malaikat daripada langit. Allahu Akbar. Ini bantuan tentera. Ya, 1000 para malaikat bi alfin minal malaikati murdifin. 1000 malaikat turun beratur daripada langit dengan menunggang kuda dan bawa pedang daripada nur cahaya yang melibas musuh, habis tewas musuh. Akhirnya diiktiraf kemenangan pada malam peperangan Badar adalah kemenangan di pihak umat Islam yang diketuai oleh tentera Islam, Perdana Menteri Nabi kita Muhammad SAW. Dahsyat tuan. 300 boleh menang 1000 kalah. Sebab apa? Sebab Allah datangkan tentera. Tentera mana? Malaikat. Subhanallah. Ada kalau hubungan kita kuat dengan Allah, Allah datangkan malaikat kiri kanan kita untuk bantu dan menolong kita di dalam perjuangan kita, insya-Allah. Ya, lahu mu'aqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahu min dunihi min wal. Allah Ta'ala sebut ayat sebelah ni surah Ar-Ra'd. Ya, Allah akan datangkan malaikat untuk menjaga kamu kiri kanan depan belakang. Allah jaga. Dengan Allah hantarkan lahu mu'aqibatum min baini yadayhi wa min khalfi, di hadapan dan di belakang ada malaikat yahfazunahu yang menjaga kamu dengan perintah Allah. Tengok. Dan Allah tidak mengubah nasib satu kaum sehingga kaum itu mengubah dirinya sendiri. Jadi 144 Hijrah ni tuan-tuan, tolong ubah kita punya diri. Ya. Kalau tidak ada lagi Allah dalam qalbu, tolong letakkan Allah. Mana letakkan Allah ni macam mana Ustaz? Lazimi dengan berzikir pada Allah. Selalu zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hak tekan tu dalam qalbu, biar Allah kalau disebut merasa dalam qalbu itu. Sampai kita rasa, bila sebut saja Allah, kita rasa itu tanda Allah sudah innallaha ma'ana, Allah bersama kita.
Mana Allah bersama kita, maksudnya Allah bersama kita ke di sini? Takkan begitu. Rahmat Allah bersama kita. Bantuan Allah bersama kita. Rahmat Allah bersama kita. Tuan-tuan, itulah maksudnya insya Allah. Ya, atau kena pegang masya Allah. Jadi tuan-tuan, Nabi pun menang. Wa man nasru illa min 'indillah. Tidak ada pertolongan melainkan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dalam hati Allah Subhanahu wa taala, ingat dua tadi, kalaulah tahzan innallaha ma'ana, Allah beri dua kelebihan. Pertama sakinah, tenang jiwa. Ya, yang kedua Allah kirimkan tentera, masya-Allah. Yang lam tarauha, yang kamu tak nampak. Ya, malaikat mana ada orang nampak tu. Lam tarauha, tak nampak. Nah, yang nampak cuma Allah dan orang-orang yang terpilih. Ya Allah menegakkan padanya hijab, masya Allah, sehingga dia dapat menyaksikan sesuatu yang tak boleh dipandang oleh orang-orang biasa. Yang dapat memandang ni para nabi, para rasul, dan ulama-ulama yang mewarisi ilmu para nabi di kalangan para awliya. Dan idza lam yakunil awliya humul ulama, lam yakunil waliyu fil ardi. Kata Imam Syafi'i, kalaulah bukan para wali itu di kalangan para ulama, nescaya tak ada wali dekat bumi. Maknanya wali-wali Allah antaranya di kalangan para ulama. Itu Nabi kata, innamal ulama warathatul anbiya. Ulama pewaris Nabi. Mereka mewarisi ilmu Nabi itu. Ilmu apa Ustaz? Ilmu Nabi Adam mereka warisi. Ilmu Nabi Nuh mereka warisi. Ilmu Nabi Musa, ilmu Nabi Isa, ilmu Nabi Sulaiman, ilmu Nabi Daud, bahkan ilmu Nabi Muhammad pun mereka warisi, tuan. Ya, jadi segala ilmu para nabi ada warisnya, tuan. Ada pewarisnya. Pewarisnya adalah insan yang terpilih di kalangan para ulama yang Allah angkat menjadi aulia, para wali Allah Taala. Masya Allah. Waktu ada kelebihan para ulama, para aulia, tak dinamakan mukjizat, tapi namakan karomah. Namakan karomah. Mukjizat yang berlaku pada para anbiya, jika Allah izinkan, boleh juga berlaku kepada para ulama yang tarafnya awliya Allah. Jika Allah izinkan. Jika Allah izinkan, insya Allah. Contohnya, jika Allah buka untuk dia, Allah futuh dipanggil. Ya, minta Allah buka untuk. Siapa dapat, masya Allah, itu luar biasa orang. Ya, itu luar biasa. Dan tak semua orang boleh dapatkan. Itu masih insan terpilih. Ya, orang-orang yang dipilih oleh Allah itu berkat kerana mungkin wiridnya, sehingga Allah kurniakan banyak warid karunia. Kerana kurniaan Allah itu terlalu luas, banyak. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah Ta'ala kata pada dia, ya, Allah sebutkan ni ayat 20, dan nanti boleh tengok suratul Isra. Masya Allah, suratul Isra ayat 20 tak silap. Tengok di 20-21. Dan kullan numiddu haula, setiap sesuatu tu masing-masing kami berikan karunia, keistimewaan. Ya? Dan ingatlah, kurniaan Allah Ta'ala itu tidak ada batasnya, terlalu luas, terlalu banyak. Siapa saja Allah nak bagi, Allah boleh bagi, tuan. Termasuklah tok imam, tok bilal, tok syiah, muazzin, hak di dalam masjid ini pun, kalau Allah kata aku nak bagi, boleh, masya Allah. Kerana yang bagi Allah, bukan kita, bukan makhluk. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Surah apa ni? Ya. Surah Yasin ayat 82. Tuan-tuan, ini pun hebat juga surah Yasin, ya. Antara peristiwa hijrah Nabi SAW, Nabi ada baca surah Yasin. Ini pun satu mukjizat, tuan. Mukjizat Al-Quran. Nabi baca surah Yasin ayat 1 sampai ayat 9. Nabi baca Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. Ya, tengok. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَغَشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Kami jadikan di hadapan mereka dinding, belakang mereka juga dinding hijab, sehingga fahum la yubsirun, mereka tak melihat. Asal boleh melihat mata. Tiba-tiba Allah yang Maha Kuasa yang menidurkan hambanya, Allah tutupkan mata hambanya tadi. Tutup kan? Siapa ditutupkan oleh Allah Ta'ala tu? Kerana Nabi Muhammad nak keluar rumah. Nabi Muhammad kekasih dia nak keluar rumah. Biar hamba dia Nabi Muhammad keluar rumah dalam keadaan tenang, tak diganggu oleh orang yang berniat jahat kepada Nabi SAW. Nabi keluar rumah tuan-tuan, Nabi baca surah Yasin, relax keluar. Tenang, dia tengok hak tepi kanan, kiri. Dia tengok anak-anak muda tuan-tuan. Yang semuanya pegang senjata, yang sudah bersiap untuk menangkap dan membunuh Nabi kita Muhammad SAW. Mereka sudah tergiur dengan satu tawaran yang begitu dahsyat. Siapa dapat tangkap Muhammad atau bunuh Muhammad, dia dapat 100 ekor unta. Maknanya dia akan jadi jutawan waktu itu, jutawan segera. Boleh tunjuk kat kawan dalam TikTok katanya. Kalau tak ada TikTok, saya tak apa. Ya, boleh popular, viral terus, Masya Allah. Ya, akan Nabi keluar, Nabi tak ikat mereka. Kalau Nabi ni jahat, Nabi ikat mereka atau dah tidur tadi. Nabi boleh ikat. Ikat kat mana? Ikat pokok kurma. Tapi Nabi tak buat. Sebab apa? Nabi ni memandang dia punya umat dengan pandangan rahmat, sayang pada umat. Nabi kalau dia tengok umat dia ada satu perasaan, ya Allah, aku kasihan dekat umat aku, berikan padanya rahmatmu ya Allah. Masukkan rahmat dalamnya ya Allah. Nabi ni kalau dia mandang kepada umat dia akan ada satu pengharapan, moga-moga anak ini nanti menerima Islam, akan peluk agama Allah Azza wa Jalla. Itu Nabi SAW. Kita tahu ketika Taif tu kan, datang dua malaikat nak bantu Nabi. Ya Rasulullah, kami nak empak mereka ni dengan batu, biar mereka hancur musnah sebagaimana kaum Nabi Lut. Tapi Nabi kata, bal arju ayyakhruja bin uslabim ayyaqudallah wa la yushriku bi syai'an. Kata Nabi SAW dengan sifat sayangnya kepada kaum, kepada umat dia kata tak perlu, tak payah. Biarlah aku yang berdarah, biarlah aku yang sengsara. Ya? Biarlah aku yang berkorban seperti ini. Jangan mereka, Masya Allah. Nabi kata, aku mengharapkan supaya lahir daripada tulang sulbi anak-anak ini akan menjadi orang yang beriman pada Allah dan tidak mensyirikkan Allah Ta'ala. Ini Nabi SAW. Nabi katakan, Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beri hidayah pada kaumku ya Allah, sungguh mereka tidak tahu. Jadi anak-anak muda di luar tadi ini orang-orang yang tak tahu bahawa Nabi Muhammad adalah Nabi dan dia merupakan Habibullah, kekasih Allah. Bahkan dia Abdullah, hamba Allah dan juga Rasulullah. Kalau mereka tahu tuan-tuan, mereka takkan berhimpun di luar pegang senjata nak tangkap Muhammad, nak bunuh Muhammad. Kalau mereka kenal Nabi Muhammad SAW, mereka takkan jadi orang yang ingin membunuh Nabi Muhammad. Tapi mereka akan jadi orang yang akan backup, menjadi bodyguard Nabi Muhammad di luar rumah untuk melindungi Rasulullah SAW. Kalau mereka kenal Nabi. Tapi kalau tak kenal, tuan, nak buat lagu mana? Wah, ditawarkan duit yang banyak, wah, bergiur nak. Padahal yang mereka nak tangkap ini seorang manusia paling mulia di dunia, di akhirat. Manusia bukan setakat manusia paling mulia, makhluk paling mulia dari malaikat, daripada jin, daripada seluruh yang ada di langit dan di bumi. Masya Allah. Siapa dia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat banyak-banyak akan Nabi SAW. Nabi keluar, tuan-tuan, Allah semua orang bertidur. Fa innahum la yubsirun.
Sungguh mereka tak dapat melihat Nabi SAW. Kerana apa? Allah tutup mata dia. Tutup. Yang boleh tutupkan mata siapa? Allah dan kita? Allah. Kan kita, Masya Allah. Allah bagi tutup. Tutup. Jadi kalau kita nak keluar rumah esok, kalau kita rasa di luar ni macam ada sesuatu yang aku tak senang, tak sedap hati ni, tolong percaya. Biar keluar dalam keadaan tenang. Keluar rumah insya Allah tenang. Allah jaga kita. Kita rasa macam ada tak sedap hati lah, tolong baca ayat tu. Surah Yasin ayat 1 sampai ayat 9. Lepas tu tambah ayat 82. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Yang kedua, baca surah Taubah ayat 40 tadi. Tak payah baca 5 baris tu. Dia ada 5 baris tu kan? Nak masuk 6 baris. Ambil sikit je. La tahzan innallah ma'ana. Ikut Ustaz. La tahzan innallah ma'ana. Sekali lagi. La tahzan innallah ma'ana. Jangan takut. Bisik dalam hati. Jangan risau, jangan takut. Ya? Innallah ma'ana. Allah bersama saya. Allah bersama kita. Habis itu terus. Bila kita letak Allah dah bersama kita, Allah pandang kita, teruskan melangkah. 1444 hijrah. Teruskan kita bangkit, terbang, Masya Allah, untuk menggapai apa yang kita cita-citakan, yang kita impikan, dan yang kita mahukan. Teruskan berjalan. Insya Allah, jangan lihat dan jangan pandang dah ke belakang. Kecuali ingin mengambil pengajaran. Seperti seekor burung. Burung apa? Burung helang. Hak sentiasa terbang tinggi. Ya? Raja Wali datang lagi. Ya, terbang tinggi, Masya Allah. Ya, Raja Wali terbang tinggi. Yang berani patok hak Raja Wali ni, hak burung helang ni, kalau dia sudah terbang, yang berani patok dia burung gagak tu kan. Burung gagak. Tapi yang hebatnya burung helang tidak layan burung gagak. Dibiarkan ikut terbang sekali. Dia terbang kan, burung gagak belakang dia, patok dia. Dia relax terbang. Bahkan dia terus terbang tinggi, mengungkapkan sayap terbang. Sampai-sampai dia tinggi, tuan-tuan. Burung gagak tidak boleh bernafas sebab tak boleh mencapai oksigen sebagaimana burung helang. Dia jatuh sendiri. Jatuh sendiri, tuan-tuan. Ini kita lihat pengajaran, kita pun begitu. Ya, kita pun begitu. Kita pun sama juga, tuan-tuan, ketika kita ingin menggapai kita punya cita-cita dan impian 1444 Hijrah ini, teruskan terbang tinggi, teruskan berjalan, teruskan menuju dengan apa yang kita impikan dan kita cita-citakan, dan jangan pandang di belakang dan jangan lihat orang yang mengatakan kepada kita yang tidak elok pada kita. Biarkan dia, kita terus terbang tinggi. Akhirnya orang yang mengatakan tak elok pada kita akan berhenti dan bahkan dia mungkin akan tersungkur dan terjatuh sendiri. Sama macam burung tadi. Boleh? Ini pengajarannya. Tengok Nabi Muhammad SAW. Keluar daripada Makkah, masuk dalam Gua Thur. Yang mengejar Nabi Muhammad SAW, semuanya tersungkur jatuh. Ada satu orang nama Suraqah bin Malik. Ya, niat keluar rumah jahat nak tangkap Muhammad. Bila dia nampak Rasulullah, tiba-tiba dia punya kuda terjatuh, tersungkur 3 kali di hadapan Nabi SAW. Nak tangkap Rasulullah. Berdepan dengan Nabi SAW, tiba-tiba dia punya kuda terjerumus, dia punya kaki, yakni kaki kuda itu ke dalam pasir. Dia punya tersungkur 3 kali di hadapan Nabi Muhammad yang mulia. Yang dahsyatnya Nabi Muhammad punya akhlak mulia. Nabi tak tangkap dia dan Nabi tak bunuh dia. Dia datang nak tangkap Nabi Muhammad dan nak bunuh Nabi Muhammad sebab nak dapatkan ampuan 100 ekor unta. Tapi Nabi Muhammad SAW punya akhlak mulia, betul. Nabi kata, ya, silakanlah pulang, saya maafkan kamu. Kata Suraqah bin Malik, wahai Muhammad, minta maaflah Muhammad. Ya, saya dah rasa dalam hati saya, kamu ni bukan orang jahat. Kamu ni orang baik. Tak seperti yang dikatakan oleh orang-orang Quraisy. Ya, saya ni penunggang unta terbaik, katanya. Penunggang unta terbaik, penunggang kuda terbaik, pemanah terbaik, dan saya adalah merupakan penjejak terbaik di bumi Mekah. Sebab tu dia
Dia boleh menjejaki kaki Nabi Muhammad. Dia tahu Nabi Muhammad bertolak ikut laluan dan jalan mana. Dia tahu. Pak dia pakar. Tapi katanya, ketika aku kejar kamu wahai Muhammad, aku terjatuh 3 kali. Selama aku hidup, aku tak pernah terjatuh daripada kuda. Tapi ketika berhadapan dengan engkau, aku boleh terjatuh. Ini menandakan engkau bukan orang biasa. Engkau adalah luar biasa. Dah Allah campakkan dalam kalbunya tuan-tuan satu ketenangan. Dan keluar niat tak elok, balik daripada jumpa Rasulullah berubah. Jadi orang pendiam, tiba-tiba tenang. Last sekali Allah masukkan iman. Dia pun memeluk agama Islam. Allah. Ada tak di antara kita keluar rumah niat tak elok? Tiba-tiba ada kuliah lah malam ni, dengar kuliah, wah rasa tenang jiwa, alhamdulillah. Sebut nama Allah, Allah bersama saya, Allah maha merahmati kita, Allah itu maha memberikan bantuan, Masya Allah pada kita akan menyebabkan tenang, kita rasa tenang. Itulah surah Kahfi Maryam. Dan kalau nak niat yang paling elok seperti Nabi Muhammad, keluar rumah pun elok niatnya, sampai di Madinah pun elok. Kalau nak jadi seorang sahabat seperti Abu Bakar, keluar rumah memang nak berdamping dengan Rasulullah, sentiasa nak jaga lindungi Nabi SAW. Dan bukan hanya kerak jalan juga, sampai di Madinah terus dia menemani Rasulullah, bahkan sampai Nabi wafat dia tetap bersama dengan Nabi SAW. Ini sahabat yang khidmatnya paling tinggi kepada Nabi SAW. Khidmat paling tinggi di kalangan para sahabat, yang paling tinggi, yang paling indah, akhlaknya baik, akhlaknya mulia, itulah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Orang yang paling hampir dia punya amalan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, Abu Bakar ni siapa? Ayah mertua dia. Dan anak Abu Bakar nama Aisyah, dikahwinkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tuan-tuan dia, subhanallah. Itulah cerita berkenaan tentang peristiwa hijrah. Sampai Nabi Muhammad SAW dengan Abu Bakar As-Siddiq dalam perjalanan dibawa oleh seorang pembantu jalan namanya Abdullah bin Uraikid. Abdullah bin Uraikid ni dia bukan Muslim, dia orang kafir tuan-tuan. Tapi dia boleh tolong Nabi Muhammad. Sebab dia tahu Nabi Muhammad ni bukan orang biasa. Orangnya luar biasa. Dia tahu Muhammad ni memang seorang Nabi, seorang Rasul. Maka dia bawa Nabi Muhammad dan Abu Bakar pergi di tempat pengembala kambing Ummu Ma'bad dan Abu Ma'bad, pengembala kambing. Jadi kalau tadi orang kafir bawa Nabi Muhammad pun ikut juga orang kafir tadi ke tempat laluan-laluan yang tak biasa Nabi Muhammad lalui. Ini menunjukkan dan pengajarannya kita juga boleh berkawan dengan orang yang bukan Muslim. Ya, tapi dengan niat berkawan tadi ta'awanu 'alal birri, berkebajikan, bukan dengan permusuhan. Kafir zimmi ya kita boleh kawan, tapi kafir harbi tidak boleh. Apa beza Ustaz? Azimmi ni yang dijamin keselamatannya, dilindungi dia punya hak-hak. Adapun harbi itu kafir harbi yang mesti diperang sebab dia memerangi kita. Seperti orang Yahudi yang ingin memerangi Islam. Tengok tuan-tuan. Jadi kalau kafir zimmi tak boleh kawan. So kita begitu juga. Kita ada kawan di tempat kerja orang bukan Muslim, kita boleh berkawan, tak ada masalah. Boleh tuan-tuan. Mana tahu berkat berkawan dia tertarik pada Islam, lalu dia peluk agama Islam. Surah Kahfi Malik, siapa sangka dia peluk Islam? Niatnya nak tangkap Rasulullah, dah sekali Allah campakkan iman. Tengok Nabi Muhammad berubah. Waktu orang kalau tengok Nabi Muhammad dengan penuh kasih sayang, memang Allah campakkan iman. Yang kedua, Allah tampakkan mahabbah, cinta yang tinggi kepada Rasulullah SAW. Sangat tinggi tuan-tuan. Kalau orang betul-betul dah pandang Nabi SAW dengan penuh cinta. Okay. Sampai di tempat Ummu Ma'bad, Nabi SAW suruh Abu Bakar pergi beli minuman ataupun mintalah kalau ada minuman ke makanan kepada Ummu Ma'bad sebab dia pengembala kambing. Kata Ummu Ma'bad, minta maaf lah, aku tak ada apa-apa nak bagi. Cuma ada kambing kurus itu yang berpenyakit, yang tu tak pernah keluarkan susu. Nabi pun minta izin untuk dekat dengan kambing tu. Nabi dekat-dekat tuan-tuan, Nabi pegang dia punya puting, keluar susu. Terkejut Ummu Ma'bad.
Umar Ma'bad ni dia pengembala kambing. Terkejut dia. Macam mana? Daripada mana kau dapat uzur? Kata daripada kambing kurus yang kau katakan tadi. Wah, subhanallah, luar biasa katanya. Nah, dia tengok Nabi depan matanya. Allah, indah sungguh wajah Nabi SAW. Inilah wanita pertama tuan yang pernah memandang Nabi SAW depan matanya betul-betul. Wanita pertama yang bukan Islam, yang bukan isteri Nabi SAW. Kalau isteri Nabi yang biasa tengok Rasulullah. Subhanallah. Tapi hari ini Ma'bad tengok sebab dia rasa orang ni bukan orang biasa, dia orang luar biasa. Ya. Maka diletakkan dah di gelas. Nah, ni gelas ada. Pakai ni lah. Takkan ada gelas tuan-tuan. Dibumbulah. Nah, air susu. Nabi minum. Bila Nabi minum, yang kenyang siapa? Abu Bakar. Nabi minum, yang hilang dahaga Abu Bakar di sini. Pasal apa? Sebab Abu Bakar rasa lega, kekasih dia Nabi Muhammad sudah dapat minum. Masya Allah. Tengok kan? Orang kalau sudah cinta kepada kekasih dia, nah, maka dia akan rasa lega kalau sahabat dia ni, kekasih dia, akan dapat minum ataupun makan dan menikmati sesuatu. Dia rasa alhamdulillah. Kalau orang sudah tidak cinta, kalau orang tu dapat nikmat, dia rasa tak suka. Itu tak cinta. Ya? Baru je kita beli kopi kan, kopi ais. Minum ais lah. Ais lah Ustaz. Balik rumah, isteri minum pula, tinggal sikit. Kita baru keluar dari mandi. Wah, siapa minum ni? Oh, minta maaf, saya minum. Isteri dia minum. Marah dia tu terkait isteri dia. Itu tanda suami tak sayang isteri dia. Orang yang sayang kepada isteri dia, kepada kekasih dia, apapun milik dia, kalau dipakai, diminum, dimakan oleh kekasih dia, dia rasa tak ada apa. Sama saja, engkau dengan aku seperti dua badan yang sudah menyatu. Itulah yang berlaku pada Abu Bakar dan juga Nabi Muhammad SAW. Tapi baiknya Rasulullah ambil susu, bagi juga ke Abu Bakar. Abu Bakar minum. Kemudian ambil susu lagi, bagi pula Umar Ma'bad, suruh Umar Ma'bad bagi kepada suami dia, Abu Ma'bad. Ini bagi pada suaminya, dia pun dapat minum, dia terkejut. Daripada mana dapat susu? Dia kata daripada satu orang laki-laki yang luar biasa, datang daripada mana entah, Masya Allah. Kemudian sesuatu luar biasa berlaku pada kambing yang kita katakan kurus tu. Dia pun datang, dia lihat, oh inilah Muhammad yang dikejar dan nak ditangkap, nak dibunuh oleh orang-orang Quraisy. Lalu tuan-tuan, dia merasakan susu keluar itu sesuatu perkara luar biasa dan mukjizat. Waktu itu juga Ummu Ma'bad, Abu Ma'bad, kedua-duanya peluk Islam di tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebut dalam kitab kita. Dan Ummu Ma'bad, Abu Ma'bad bukan Muslim, tapi ketika dia melihat mukjizat Nabi SAW, susu keluar, Masya Allah, maka dia pun peluk Islam. Kerana dia melihat susu bukan keluar daripada puting kambing, tapi daripada jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Inilah luar biasa Nabi SAW. Sampai di Madinah dengan Nabi SAW disambut oleh semua para sahabat Muhajirin dan Ansar. Disambut dengan riang. Tala'al badru alaina. Tala'al badru alaina. Ramai-ramai. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Sekali lagi. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Kata mereka, telah datang pada kita seorang Nabi, seorang Rasul yang diibaratkan seperti badar bulan purnama. Dia punya wajah dan akhlak cantik, tuan-tuan. Nabi Muhammad tu cantik, kacau orang. Tengok-tengok dia orang tertarik. Qurratul ain, sejuk mata memandang. Dan dia datang daripada ladang bukit, dan kita wajib ikut dia dan bersyukur dengan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita dengan kehadiran, kedatangan Nabi Muhammad SAW. Tuan-tuan tahu, berkat Nabi SAW duduk di Madinah, berhijrah ke Madinah, Allah Ta'ala berikan Nabi SAW Madinah
menjadi kota Madinah Al-Munawwarah. Asal nama Madinah Yathrib. Tiba-tiba Nabi tukar pergi Tiba ataupun Toba ataupun Toibah. Biasa dengar ya Toiba, ya Toiba. Itu merujuk kepada Madinah, satu negara yang baik. Kemudian Nabi ubah lagi jadi Madinatun Nabi atau Madinah Al-Munawwarah, satu negeri, satu kota yang bercahaya. Sebab apa? Sebab ada orang percaya kat situ. Siapa dia? Nabi Muhammad SAW. Kemudian Nabi dapat bina Masjid Quba. Yang kedua, Nabi bina Masjid Nabawi yang sampai sekarang semua orang datang ke sana untuk pergi ziarah dan sembahyang di dalamnya. Dan Nabi kata siapa sembahyang dalam Masjid Nabawi, kelebihannya 1000 pahala daripada Allah. Siapa sembahyang dalam Masjidil Haram, kelebihannya 100.000. Siapa sembahyang Masjidil Aqsa, 500. Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis 500 pahala dapat, 500 kebajikan. Masjidil Nabawi di Madinah 1000 kebajikan, 1000 pahala. Di Makkah Al-Mukarramah 100.000. Wow. Sekarang di Makkah ni dah berubah tu. Ya. Tempat Hajarul Aswad semua orang dah boleh cium sekarang. Dan dibuka dah. Ya, masuk Hajar Ismail pun sudah boleh. Ya, semua dibuka dah. Jadi tak ada lagi penghalang. Ini menunjukkan dan bukti corona tu sudah bye-bye. Ya, tak ada lagi insya-Allah. Tinggal kita tunggu bila isytihar kata corona ni sudah habis. Itu dia nak tunggu tuan-tuan. Tuan-tuan ya, habis kat situ. Jadi bercita-citalah supaya dapat datang ke bumi Makkah Al-Mukarramah dalam waktu terdekat ataupun tahun ni, kerana sudah terbuka luas untuk orang nak datang dan melaksanakan ibadah umrah di sana. Berkat Nabi duduk di Madinah, tuan-tuan, Nabi dapat buat satu undang-undang namanya Piagam Madinah. Ingat dulu ya. Nabi dapat buka negara Islam pertama dekat dunia. Tak ada negara Islam pertama dekat dunia melainkan negara Madinah yang ketuanya manusia terbaik, iaitu Nabi Muhammad SAW. Lalu Nabi bina, Nabi buat satu undang-undang bertulis namanya Piagam Madinah. Ada 47 pasal. 47 pasal, 47 undang-undang. 23 undang-undang berkaitan orang Islam, 24 undang-undang berkaitan dengan bangsa Yahudi. Maknanya Nabi duduk di Madinah dengan masyarakat majmuk, ada Aus, ada Khazraj, ada Muhajirin bangsa Quraisy, ada bangsa Aus, bangsa Khazraj, dan ada bangsa Yahudi Bani Nadir, dan juga Bani Thaqlabah dan Bani Quraizah. Ada semua tuan-tuan. Tapi Nabi SAW memerintah dengan adil, Masya Allah. Tengok, siapa yang nak buat negara Islam, dia mesti lihat Piagam Madinah, bagaimana Nabi boleh membentuk satu negara Madinah yang luar biasa, Masya Allah. Sama-sama bertolong bantu, ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Hebat tuan-tuan. Piagam Madinah. Ya. Jadi orang nak buat negara Islam, dia mesti contoh piagam ni ada 47 pasal. Kalau dalam Quran 47 ni surah Muhammad. Ya, 47 pasal. Ada 47 undang-undang. Nah, maka semuanya akan dijaga, dilindungi, dan semuanya akan dipelihara oleh Nabi SAW. Dan undang-undang Piagam Madinah itu semuanya berdasarkan daripada wahyu Allah Al-Quran Karim. Ya, siapa melanggarnya kena hukum, sama ada dia orang Islam ataupun dia orang Yahudi, orang bukan Muslim. Tengok, adilnya Nabi SAW, dia adil. Siapa yang melanggar, maka dia akan kena hukum. Ya, maka orang Yahudi kalau melanggar undang-undang Piagam Madinah, dan kalau orang Yahudi melanggar perintah Allah dan memerangi umat Islam, maka mereka juga wajib diperangi, walaupun asal Madinah sekalipun. Ya, yang ada perang Khaybar dan seumpamanya, Masya Allah. Itulah Nabi SAW. Berkat Nabi ada Piagam Madinah ini, satu pemerintahan yang luar biasa ini. Nabi pergi berperang, semua orang tolong Nabi SAW, kecuali orang-orang Khawarij, orang-orang munafik. Nabi bina Masjid Quba, mereka berbina masjid juga, nama Masjid Dirar. Masjid Quba dibina untuk orang bertakwa, Masjid Dirar mereka bina untuk orang jauh daripada Allah, daripada Nabi Muhammad SAW. Wah, dahsyat. Tengok, ada tak orang macam tu sekarang? Ada. Kita bina masjid, dia pun nak bina masjid juga. Tujuannya supaya memecah dua. Jangan begitu. Kita nak bersatu.
Ya, sama-sama kita bina masjid kerana Allah. Kerana yang kita nak bina adalah rumah ibadat, bukan rumah kita, tuan. Tapi rumah Allah. Sama-sama kita bina sebagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan tiru orang kafir. Orang kafir mereka rancang lama nak jauhkan kita daripada masjid, nak jauhkan kita daripada Mekah, nak jauhkan kita daripada Nabi, nak jauhkan kita daripada Allah, nak jauhkan kita daripada Quran dan Sunnah. Mereka nak jauhkan semua. Bahkan sekarang terang-terangan mereka punya perancangan jahat sudah ketara, bukan? Baru-baru ni Commonwealth kan keluar satu lembu sendiri, tuan. Apa kaitan dengan sukan? Mana ada kaitan. Tapi kenapa keluarkan? Sebab mereka nak habaq satu perkara, bahawa Samiri itu adalah Tuhan mereka yang dimaksudkan dengan Ad-Dajjal Al-Masih. Itu dia nak habaq, lembu Samiri dibagi. Jadi ini baru-baru ni tuan di Eropah sana tu, nah, mereka buat satu pembukaan sukan Commonwealth, tuan, mereka buat satu pertunjukan lembu pula warna merah, hitam dan ada kemerahan sikit. Memang lembu merah ini dinantikan oleh orang Yahudi, kerana kata mereka kalau sudah ada lembu warna merah, itu tanda kami punya raja, yakni Ad-Dajjal Al-Mesih akan hadir, akan muncul bersama dengan mereka. Jadi kalau sudah ketara tahun ini mereka tunjuk kat kita, mungkin berapa tahun lagi, tuan-tuan, mereka akan zahirkan mereka punya raja. Sebab kita tahun 2012 dulu, ketika Commonwealth di London, tuan-tuan, mereka tunjukkan katil pesakit. Ada katil, ramai kena pesakit dengan suntik apa segala bagai. Apa kaitan dengan sukan? Tak ada. Ada kaitan? Tak ada apa, tuan-tuan. Das tuan, 2012 berlaku 2019, kita semua terkena satu dunia penyakit corona. Mereka rancang lama, tapi kita yang lalai. Ya, oleh itu tuan-tuan, jangan lalai. Kalau mereka rancang nak jauhkan kita daripada Allah, kita juga kena rancang supaya makin rapat, makin dekat dengan Allah Azza wa Jalla. Itu kita kena buat. Mereka rancang lama, kita juga merancang. Mereka dah rancang start Nabi Muhammad belum lahir lagi. Mereka dah rancang, Masya Allah, nak tangkap, nak bunuh Nabi Muhammad SAW. Sampai sekarang ini, tuan-tuan, Imam Mahdi nanti nak zahir, mereka perancang sesuatu untuk menyekat kezahiran Imam Mahdi Al-Muntazar dan pengikut-pengikut Imam Mahdi Al-Muntazar. Jadi mereka rancang macam-macam. Ini berlaku macam-macam asap kononnya. Nah, chemical trail. Keluar asap daripada kapal terbang, tuan-tuan. Nah, dukhan nak kita bagi. Tuan-tuan, itu baru sikit. Nanti dukhan keluar. Ingat ya, tahun ni 1444 Hijrah. 44 Hijrah makna kalau tengok dalam Quran itu surah Dukhan. Surah Dukhan makna asap yang akan memenuhi udara yang ada di atas langit. Dan kata Nabi, dia akan memenuhi ruang udara 40 hari 40 malam. Yang kena kepada orang beriman akan jadi sesama, yang kena kepada orang kafir dia akan menyebabkan sakit perut dan menyebabkan kematian. Bila dukhan itu, Ustaz? Wallahualam. Kata Nabi, kalau dukhan sudah keluar, kalau sudah ada dukhan, maka tuan-tuan akan keluar juga Dajjal. 40 hari. Lepas tu Nabi kata 10 perkara akan berlaku sebelum datangnya Dajjal. Yang pertama dukhan. Selepas dukhan asap kabut, baru keluarnya Dajjal. Selepas Dajjal turun Nabi Isa. Lepas Nabi Isa Ya'juj Ma'juj. Lepas Ya'juj Ma'juj matahari terbit sebelah barat. Tengok satu-satu Nabi sebut. Kemudian keluarnya pula Dabatul Ard. Kemudiannya 789 gempa bumi di timur, di barat dan di Jaziratil Arabiyah. Yang terakhir 10 api keluar daripada Yaman. Tengok, kalau dukhan sudah keluar, itu membuktikan Dajjal pun akan keluar. Dan sekarang ni baru sikit-sikit dia asal, tuan. Yang kalau orang kena terus kena penyakit, anak-anak kecil jadi demam, dia akan efek pada budak-budak kecil. Budak besar ni tuan-tuan, dia tak beri efek langsung, ataupun adalah mungkin sikit-sikit. Kebanyakannya anak-anak kecil, ya, yang demam kadang-kadang seminggu, lepas tu berjangkit demam dia lain macam, tak seperti demam tak seperti sebelum-sebelum ni kita alami, yang mungkin ada benarnya, tuan-tuan. Ya, subhanallah. Sebab mereka ada buat kajian, katakan chemical itu merupakan racun yang campur dengan gas, yang memberikan efek frekuensinya itu kepada orang yang menghidunya. Ini bukan nak sebut
pasal asap rokok kan, asap vape kan tuan-tuan, itu tak ada kaitan. Ya, tapi kita kena pegang satu keyakinan bahawa orang-orang kafir, orang-orang bukan Islam memang ada perancangan jahat dan agenda untuk menjauhkan orang Islam daripada Allah dan untuk menyibukkan kita dengan suatu benda yang tak ada kaitan juga dengan agama kita. Seperti kalau kita punya keluarga ada sakit, kita akan jadi sibuk tak? Sibuk. Jauh dari ibadah tak? Jauh tak? Sebab akan fikir masalah itu. Kita tahu memang satu datang daripada Allah, tapi kita juga kena fikir orang-orang kafir juga merancang satu perancangan yang jahat untuk menjauhkan kita daripada Allah. Dan ini banyak disebut dalam Quran. Nah, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Mereka merancang, Allah merancang sebaik-baik perancangan Allah. Kita lihat saja peristiwa hijrah, tuan-tuan, perancangan jahat mereka nak tangkap Nabi. Itu satu dalil menunjukkan mereka memang merancang sesuatu kepada kita. Ya, cuma kita perasan ataupun tidak saja. Itu saja, tuan-tuan. Maka dalam Quran itu kalau kita lihat di dalam suratul Anfal, kita lihat ayat di ayat 30 tak silap, innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum yasudduna an sabilillah fasayunfikunaha thumma yakunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladzina kafaru ila jahannam yusyarun. Allah Taala sebut suratul Anfal, bukan ayat 30, ayat 30 dah sebut dah tadi. Ya. Ini tak silap saya Ustaz, ayat 37. Nanti boleh tengoklah 37 itulah 38 ke 36, cuba lihat masya-Allah. Suratul Anfal. Boleh lihat ya? Insya-Allah. 34, 35, 36. Okey, tengok kat situ tuan-tuan. Allah Taala kata apa dia? Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang kafir yunfikuna amwalahum liyasudduna an sabilillah. Mereka sanggup keluarkan harta yang banyak sekalipun berbilion, bertrilion duit. Liyasudduna an sabilillah. Mereka keluarkan harta ni tujuannya supaya menjauhkan orang-orang Islam daripada agama Allah. Mereka sanggup keluarkan, buat satu hiburan, konsert besar-besaran. Wah, orang tinggal masjid pergi konsert. Buat satu perayaan-perayaan, apa-apalah perayaan yang melalaikan kita daripada masjid, daripada agama. Mereka yang bagi dana tu, mereka keluarkan duit tu. Bagi duit berapa projek ni, ya, peruntukan dapat, kami boleh bagi 2 juta. 2 juta. Tapi tujuannya anak-anak muda. Target mereka anak-anak muda. Itu je tadi. Sebab mereka tahu kalau anak muda kuat Islamnya, maka Islam kita kuat. Tapi kalau anak mudanya jauh daripada masjid, jauh daripada agama Allah, agama Islam, jauh daripada Quran, daripada sunnah, mereka tahu Islam masih di tahap yang lemah. Ya, Islam masih di tahap lemah. So mereka sanggup keluarkan dana yang besar, tuan-tuan. Fasayunfikunaha, dan bahkan kata Allah, mereka akan sentiasa mengeluarkan dana ini. Walaupun mereka rasa rugi sekalipun, ya, mereka tetap keluarkan dana. Yang akhirnya mereka tetap kecewa juga. Sebab apa? Mereka boleh sesatkan, jauhkan orang-orang yang tidak beragama kepada agama Allah. Tapi mereka tidak boleh sesatkan orang yang ada iman dalam kalbunya, yang ada Allah dalam kalbunya, orang yang ada Rasulullah dalam kalbunya, maka mereka tak boleh sesatkan. Dan walaupun mereka berusaha nak sesatkan, tak mampu mereka buat. Sebab apa? Golongan-golongan inilah yang dinamakan golongan mukhlisin, orang-orang ikhlas dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang syaitan nak goda pun tak boleh. Ya, kata syaitan, aku boleh goda semua anak-anak Adam kecuali mukhlasin, orang ikhlas aku tak boleh. Sebab itulah hadap sebahagian hamba-hamba Allah yang ada Allah dalam kalbunya, ini mereka tak boleh buat apa-apa. Mereka tetap berusaha juga. Tapi orang beriman kuat yang ada Allah dalam kalbunya tetap istiqamah. Qul amantu billah tsumma istaqim. Tetap mengatakan Allah Tuhan kami, seperti Bilal bin Rabah yang ketika disiksa suruh keluar agama Muhammad tetap disebut ahadun ahad. Ahadun ahad, mana kuat pegangan agama dia, tuan. Dan kalau kita nak kuat pegangan agama di akhir zaman ini, tuan-tuan, ya, pastikan zikir mesti ada. Dan azamnya 1444 Hijrah ni azam mesti ada zikir setiap hari. Kalau tak ada zikir, tuan-tuan, khawatir kita boleh lemas dan hanyut dengan buayan dunia yang sangat-sangat subur dan mekar sekarang.
yang sudah ramai orang masuk di dalamnya, dan yang ramai sudah orang terjerumus di dalam dunia ini, lalu mereka sudah melupakan urusan dakwah dan urusan agama Allah Subhanahu wa taala. Ini paling kita takut. Ya? Jadi kita kena pegang. Dukhan tak lama mungkin berlaku. Kata Allah Ta'ala dalam surah Dukhan, surah ke-44 dalam Quran, ayat 10. Allah Ta'ala kata apa dia? Fartaqiba yawma ta'tis sama'u bidukhanin mubin. Ya? Kata Allah, fartaqiba yawma ta'tis sama'u bidukhanin mubin. Hada adzabun alim. Yaghshan nas, ya, yaghshan nas, hada adzabun alim. Kata Allah Ta'ala, tunggulah wahai Muhammad, fartaqiba yawma ta'tis sama'u bidukhanin mubin. Ini Allah Ta'ala sebut, tengok tu pada ayat 10. Ya, yaghshan nas, hada adzabun alim. Rabbana kshif 'annal adzab inna mu'minun. Dia berkata apa dia? Kata Allah, tunggulah wahai Muhammad, nanti kami akan datangkan dukhan yang akan memenuhi ruangan udara dekat langit, yakni asap yang begitu tebal yang berada di atas langit, Masya Allah, yang akan terang dan nyata, dan semuanya orang akan mengalaminya. Kata Allah, yaghshan nas, akan meliputi semua manusia. Kata Allah Ta'ala, hadza azabun alim. Ini dukhan katanya adalah azab yang sangat pedih yang akan menimpa umat pada ketika itu. Pada ketika itu mereka nanti meminta doa pada Allah. Rabbana kshif 'annal adzab inna mu'minun. Ya Allah, jauhkan kami daripada azab dukhan ini, ya Allah. Kami yakin, kami beriman, ya Allah. Maka Allah Ta'ala kata, anna lahumul dzikra wa qad ja'ahum rasulun mubin. Apa kamu nak beringat pada Allah, nak ambil pengajaran, sedangkan sudah datang peringatan kepada kamu daripada Quran, daripada para nabi, para rasul? Ya. Kata Allah, inna kashiful adzabi qalila innakum aidun. Kalau kami hilangkan pun penyakit hak dukhan itu, nescaya kamu akan kembali kufur kepada kami. Allah. Jangan kembali kufur, betul. Na'udzubillah min dzalik. Jadi kita doa pada Allah, semoga Allah lindungi kita daripada penyakit-penyakit dan daripada musibah-musibah yang melanda kita ataupun akan datang ni. Tadi pun saya dengar khutbah Jumaat kan? Ya, khutbah Jumaat cerita pasal kita tak lama mengalami krisis makanan. Ini kena hadapi betul-betul. Ya, ini satu ujian dan Nabi dah sebut semua ni. Krisis ni lah, ada mungkin yang mengatakan yang kemarau yang akan melanda umat Islam paling dahsyat. Moga Allah lindungi kita. Bukan nak menakutkan, cuma kita boleh tahu sesuatu supaya kita boleh buat persediaan. Tak ada persediaan dan persiapan paling indah melainkan kembali pada Quran, kembali pada sunnah, ikut para ulama, ikut para ahlul bait Nabi SAW, dan ikut panduan yang diajarkan Nabi SAW. Yang pertama, makanan dan minuman kepada zikir, tasbih, tahmid dan takbir. Yang kedua, kamu kena baca Al-Quran suratul Kahfi. Itu kata Nabi. Kalau boleh, Yasin pun baca sekarang. Yasin setiap hari, bukan lagi tiap malam Jumat, setiap hari tuan-tuan. Ya, atau kena buat. Kalau boleh dukhan pun boleh. Saya kalau di pondok tuan-tuan 5 surah tak boleh tinggal. Ya, surah Al-Mulk, surah Yasin, surah Dukhan, surah Rahman, Al-Waqi'ah. Hari Jumaat adalah surah Al-Kahfi. Ini tak boleh tinggal surah. Itu duduk pondok. Sampai sekarang saya buat tuan-tuan. Tak boleh tinggal. Bahkan saya letak dalam kepala saya siap. Hafal siap-siap tuan-tuan. Tak mau lepas. Kalau ada yang tak ingat lupa, baru tengok balik Quran. Nak cuci mata balik bagi bersih. Ya. Tapi insya-Allah kalau kita rajin, kita baca, kita ulang-ulang hafazan yang kita dah hafal, insya-Allah yakin percaya Allah bagi melekat kat sini. Ya, dia jadi darah daging dia bagi. Ilmun rasikh fil jasad. Satu ilmu, satu Quran yang sudah masuk di dalam darah daging kita, yang sudah menyatu dia bagi. Insya-Allah takkan lupa kecuali Allah yang bagi lupa sendiri. Ya, kerana tidak ada manusia yang tidak lupa, melainkan hanya para nabi saja. Itu pun Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ada juga lupa. Lupanya pun untuk mengajar kita. Tengok ada sujud sahwi, sujud kerana lupa. Tengok ya. Yang tak lupa siapa? Allah. Ya, subhanallah man la yasuwa la yanamu. Maksudnya Allah yang tidak lupa dan tidak tidur. Lain daripada tu, ada lupa, ada tertidur,
ada makan, ada minum, ada macam-macam dan sifat makhluk. Hanya Allah saja bukan makhluk. Jadi ya, semoga Allah Taala memberikan kepada kita kurniaan-kurniaan dan rahmat-rahmatnya untuk menghadapi dunia yang penuh dengan ujian dan fitnah. Tapi jangan risau, kalau Dajjal keluar pun, Dukhan keluar pun, kita kena yakin ada Imam Mahdi Al-Muntazir bersama kita. Ya, maksudnya tuan-tuan, kalau Dajjal sudah ada, Imam Mahdi pun sudah ada. Kalau di sana ada kesesatan, di sini ada hidayah Allah. Dia akan perlawanan berdua. Ya, kalau ada orang jahat, ada orang baik, tuan-tuan. Jadi ya, ada orang jahat, orang baik. Ada orang buat dosa, ada di sana orang buat pahala daripada Allah. Kalau di sana ada dolalah, kesesatan daripada Dajjal, maka di sana adalah Imam Mahdi Al-Muntazir. Cuma kita saja, kita akan terpengaruh dengan yang mana. Kalau terpengaruh dengan Imam Mahdi, alhamdulillah. Kalau terpengaruh dengan Dajjal, na'udzubillah. Cepat-cepat taubat, cepat-cepat kembali kepada Quran dan Sunnah, dan ikut para ulama yang soleh yang tergolong di kalangan para aulia kita, insyaAllah. Jadi saya rasa juga saudara itu peringatan pada malam ini sepanah sedikit banyak tentang ma'al hijrah dan 144 hijrah serta cerita sikit pasal Dukhan. Ya, kita raihkan sahabat kita yang datang, ya, sahabat kita Khalifah Channel. Ya, ingat ya tuan-tuan, nanti kalau buka YouTube cari Khalifah ya, insyaAllah Khalifah Channel, cari Khalifah dekat YouTube. Tapi kalau Khalifah Imam Mahdi, jangan cari kat YouTube. Ya, tapi itu cari dengan hati dan iman, dengan rohani. Kalau rohani kita betul, kita jumpa dengan Khalifah yang betul-betul yang Allah Ta'ala pilih dia sebagai Khalifah, pengganti ada minhaj nubuwah sebagaimana Khalifah di zaman para sahabat ridwan Allah alaihi ajmain, insyaAllah. Wallahu ta'ala wa alam. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah sama-sama kita doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolong kami dan bantu kami ya Allah untuk sentiasa berzikir, bersyukur dan beribadat pada ya Allah. Ya Allah, mantapkan kalbu kami dan rohani kami ya Allah dengan iman, dengan menyebut la ilaha illallah, la tanzal inna Allah ma'ana, bahwa Allah Engkau ya Allah sentiasa bersama dengan kami ya Allah. Ini rahmatmu, kasih sayangmu, bantuanmu, perlindungan dan pemeliharaanmu ya Allah, serta apa saja yang datangnya daripada sisimu ya Allah, akan sentiasa bersama dengan orang menyebut namamu ya Allah. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma ya Allah, tambahkan ilmu pengetahuan kami ya Allah, kurniakan kepada kami kefahaman dalam ilmu agama ya Allah. Ya Fattah, Ya Alim, iftah qulubana futuhal arifin. Wahai Allah, wahai Tuhan kami yang maha pembuka, wahai Tuhan yang maha mengetahui segala-galanya, Engkau mengetahui apa yang berlaku akan datang ya Allah, karena Engkau lah Director, Engkau lah yang menciptakannya, dan Engkau lah yang menentukannya ya Allah. Bagaimana padamu ya Allah, iftah qulubana, bukakan pintu hati kami ya Allah, bukakan pintu hati kami ya Allah, sebagaimana telah Engkau bukakan pintu hati orang-orang arifin, orang-orang soleh di kalangan para aulia ya Allah. Begitu juga sebagaimana Engkau bukakan kepada para nabi-nabimu ya Allah, dan para rasul-rasul yang Engkau pilih mereka itu dengan iman ya Allah, dengan Islam ya Allah, dengan tauhid kalimat la ilaha illallah ya Allah. Ya Allah, dengan padamu ya Allah perlindungan dunia dan akhirat ya Allah. Lindungi kami daripada azab kubur, azab neraka ya Allah, dan lindungi kami daripada fitnah ad-dajjal ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma arhamna bil Qur'an ya Allah, wahdina bil Qur'an ya Allah. Allahumma ij'alna minal rasyidin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.